Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT atas izinnya. Masya Allah, luar biasa baiknya Allah SWT atas izinnya. Hari ini Milia dapat, Milia direzekikan untuk berkongsi resepi kuih bakar cempedak. Milia rasa Milia janji dua resepi, tapi Milia minta maaf, memang masa macam kesuntukan masa. Milia cuma dapat share satu saja resepi sebabnya adalah Milia adalah orang yang macam kalau Milia nak kongsi sesuatu resepi tu, Milia nak buat benda tu biar mudah, cepat, dan apa yang ada di tangan lah. Maksud Milia memanglah cempedak tu tak ada di tangan, kena beli. Tapi kalau boleh yang macam katalah bahan-bahan lain tu banyak senang didapati. Okay, jadi resepi memang banyak, cuma ini yang paling mudah, yang paling ringkas, dan kalau ikutkan Ira yang OKU tu pun boleh buat. Ira pun boleh buat, betul? Jadi bila Milia dah ajar Ira pun boleh buat. Jadi kalau OKU pun boleh buat, apatah lagi anda yang semua. Betul tak? Sebab Ira ni memang alhamdulillah, bila Milia ajar je, dia dah boleh buat dah. Alhamdulillah, syukur. Luar biasa baiknya Allah SWT. Sebab itulah Milia memang suka resepi yang simple-simple. Macam sebelum ni Milia kongsikan, Milia buat kuih bakar cempedak ini. Baru-baru ni lah Milia letak di Facebook Milia. Semua minta resepi. Yang minta jual pun jual. Ya Allah, ya Tuhanku, Kak Edik. Akak jual nasi biryani, dek, dengan rempah, the famous rempah biryani je, dek. Benda-benda lain kau buat sendiri, kau makan sendiri, dan kau nak jual-jual lah. Akak tak nak lah jual-jual benda ni, adik jual lah sendiri. Boleh? Kan akak dah bagi resepi ni, adik jual. Boleh? Sebab akak ni banyak sangat nak menjualnya. Tidaklah, kan? Jadi, ni adalah resepi kuih bakar cempedak yang baru-baru ni. Kek Milia pakai santan segar. Okay, santan segar tu memang dia akan lagi sedap dan lagi mahal. Cempedak kau dah lah mahal, dek. Cempedak mahal, dek. Lepas tu kau nak pakai santan yang segar. Santan segar dengan santan kotak, memang santan segar lagi mahal. Jadi, Kak Milia pula macam kalau setiap kali Kak Milia nak buat, macam nak memikirkan anda semua. Jadi, pada Kak Milia ambil yang mudah. Jadi santan segar, kalau korang tak ada santan segar susah nak dapat pun, korang dah boleh dapatkan santan fresh, santan kotak. Santan kotak ni ada di mana-mana, di kedai pasar mini belakang tepi jalan kaki tu pun ada. Betul? Okay, apa lagi Kiblan nak cakap? Ira, oven buka? Ada. Okay. Assalamualaikum Kak Milia, salam dari Sabah. Alhamdulillah orang Sabah. Selamat menjaga dirilah. Sekarang kita nak kita jaga, Allah jaga kita. Mudah-mudahan Allah jaga kita, Allah jaga kita semua. Allah jaga semua yang menonton live Kak Milia ni. Terima kasih semua yang menonton. Tak minta banyak, share je lah. Mudah-mudahan boleh apa? Oh, tu dia LNS, like and share. Love you Lina Hamid. Thank you so much. Okay. Allahu akbar. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi tawakkaltu Allah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita baru dapat satu selawat ni daripada Tuan Guru Syekh Zainul Asri. Dia memang apa tu, selalu kita boleh dengar kuliah dia setiap pagi, sebelum subuh. Macam tu. Lepas subuh, dan ada kadang-kadang ada duha juga kan, kadang-kadang lah, kadang-kadang malam pun ada. Jadi itulah, Nazli tak adalah untuk membetulkan bacaan ni Milia, sebab selalu Milia akan, Nazli akan baca bersama-sama dengan Milia subuh dan asar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba wal umahat. Dia tak boleh tulis sebenarnya. Tunjuk maklah. Dia excited. Ni adalah, Milia minta maaf lah, Milia memang tak dapat nak share apa tu, kek cempedak hari ni. Tapi Milia akan share apa tu besok lah, mudah-mudahan diberikan kesempatan. Hai orang Singapura, hai. Okay, so ni adalah kek bakar cempedak ni, yang ini yang Milia nak kongsikan. Jadi kalau sesiapa yang tak ada apa tu, tak ada loyang macam ni, ni yang tembaga. Dah tak jumpa lagi dah. Ni daripada arwah ayah Milia. So ini adalah loyang biasa je. Ni lagi cepat masak compare tembaga. Sama je kejadian dia. Tetap macam tu juga rupa dia, dengan izin Allah SWT. Jika tak ada, janganlah cakap dengan suami, "Alah bang, saya nak buat kuih bakar cempedak tapi tak ada loyang. Jomlah bang, kita pergi cari loyang." Usahlah dek, nak cari-cari sekarang ni pun PKP kan. Susah, azab nak cari. Jadi boleh masukkan dalam macam ni.
Kotak Tuhan lain ni disebab di asbab nak buat kek bakar cempedak ni banyak. Kek bakar cempedak dah boleh berniaga dah, tapi tidak, nanti bila agih-agih kan. Besok ni untuk pembantu kedai Mila lah. Satu apa tu, satu loyang ni kau makanlah cempedak ni. Besok kek bakar cempedak. Okey. Sebab ni lah nak jadi dah jadi dapat berapa tadi? 1, 2, 3. Ha, bayangkan satu kali buat ni cuma boleh dapat 1, 2, 3 ni. Nak jual apa dik? Nak menjual macam mana? Betul tak? Jadi tak payahlah jual. Kak Mila bagi korang resipi, korang fikirlah sendiri macam mana korang nak jual. Boleh. Assalamualaikum kakakku rindunya. Lama tak tengok live. Betul Kak Mila pun rasa macam bila Kak Mila buat live kan? Setiap kali bila ni kedai Kak Mila buat live. Kan Nak Jirah? Tapi Kak Mila dah lama tak buat live. Sebab tak tahulah apa sebab dia. Okay, so kita mulakan dari sekarang. Okay, so tulis eh. Kalau siapa-siapa siapa yang baik hati, siapa yang sangat baik hati, dan barang siapa mempermudahkan urusan orang lain, Allah akan mempermudahkan urusan anda. Jadi siapa yang baik hati, tulislah apa yang Kak Mila bagi tahu ni. 240 gram tepung gandum. Mana tepung gandum aku? Oh ni dia. Itulah orang kata kuman di depan laut boleh nampak, gajah seberang laut kuman depan mata tak nampak eh. Okay, 240 tepung gandum. 240 tepung gandum. Tulis eh, boleh minta tolong tulis tak? Sedapnya Kamilia ada santan tak tu? Kamilia. Nama saya Emilia. Emilia Tamiusi. Kamilia, nasib baik Nazri tak ada. Kalau tak mesti Nazri nyanyi lagu Kamilia. Kan ada lagu kan Kamilia. Okey, 240 tepung gandum eh. Timbang dahulu. Kalau nak share kan boleh share. Supaya ramai boleh buat. Dah musim kan? Mak Mutu Mila cakap dia pun beli. Dia pun beli cempedak. Hey. Tak nak ikut je. 240 gram tepung gandum. Masukkan dalam loyang macam ni. Okay. Masukkan. Lepas tu kita masukkan 150 gram gula. Okey. Gula pasir ni atau gula caster ni, kalau cempedak tu manis, kalau cempedak tu manis, boleh kurangkan. Tapi Mila dah pakai 150 tu dah alhamdulillah sedap. Okey. Jap. Terima kasih Mila, sama-sama. Takut salah tengok. Okey. Masukkan eh. Masukkan sini. Alright. Lepas tu setengah sudu kecil garam. Masukkan juga garam. Ini apa benda ni? Tembang ni ni. Garam. Gigil aku. Oh. Kacau lah macam biasa. Kacau dulu garam. Godak dulu. Okay. Lepas tu ikut suka nak pakai mentega atau butter, nak pakai margarin atau butter. Sedap sebab tu Kak Mila cakap benda ni mahal. Butter memang sedap. Memang kuih bakar kau rasa macam lemak-lemak gitu, lemak-lemak asin. Oi, sedapnya. Kenapalah kuih bakar Kak Mila ni sedap kan tiba-tiba. Macam kalau kita bagi orang kan, stop kek bakar Emilia ni. Sebenarnya tak tahu bahan-bahan dia. Cempedak, lepas tu santan, lepas tu butter, betul? Tu yang sedap yang. Pakai yang ni lah Irah, cair dah. Kek Emilia pakai yang bawah ni. Assalamualaikum Emilia dari Singapura. Sedapnya ada cempedak. Betul-betul. Sekejap eh. 80 gram mentega cair. So mentega cair ni Kek Emilia nak tunjukkan. 80 gram mentega cair. Tengok eh, Kak Mila masukkan dalam ni. Kita ambil 80 gram. Senang je, ya Allah. Dia macam benda ni punya senang macam sekejap je boleh buat. Boleh buat sebab apa tahu, macam tiba-tiba orang datang rumah kita kan. Boleh bagi orang makan, boleh sedekah-sedekah. Macam
Cik Mina eh, macam tu satu pun dah cukup dah untuk kami satu family. Lepas tu lebih-lebih kita bagi orang. 80 gram mentega cair. Tengok eh, Cik Mina masukkan ni. Masuk dalam ni. Ha, ni antik ni. Antik Cik Mina punya tu. Kamari ayaman. Eh, mak, mak kandung Mila ada kat situ. Mak. Umi, mak. Hey. Umi Kelantan ada. Hey. Umi, Umi. Mak, mak Mina kira salam pada Umi Kelantan. Kamari ayaman. Tu mak Mila tu nampak je, Pak. Dia ada ada connection nampak. Mak, kalau mak kandung kita masuk je kita nampak dah kat situ. Umi, Umi sihat eh, Umi. Semoga Umi sentiasa dalam redha dan penjagaan Allah SWT. Semoga Allah ampunkan dosa-dosa Umi yang terdahulu dan terkemudian. Semoga Umi bahagia sentiasa. Boleh, Mi? Okey. Teh. Okay. Cairkan dia. Cairkan dia, okey? Ira. Ira, bila nak cairkan? Tahu tak macam mana nak cairkan dia? Cair lah. Cairkan. Tak apalah. Sekejap, sekejap. Okey, Mila akan nampak tak? Nampak tak? Eh. Sebab tu lah, kadang-kadang Cik Mila macam nak buat lah ni kan. Sebab kebanyakan Cik Mila buat jenis yang macam ni kan. Jadi bila buat-buat macam ni. Tapi nak ajar korang ni pasal. Nak suruh korang buat macam mana Cik Mila buat. Nampak tak? Cairkan kat atas dapur macam ni. Ini kecil je. Sebab nanti dia hitam. Nampak eh? Oi! Ha? Salam satu tengah hari di Mekah. Dari anak Mekah. Oh, Masya Allah. Masya Allah. Doakan saya. Doakan saya ya. Orang yang berada di Mekah tu. Masya Allah. Masya Allah. Beruntungnya. Bertuahnya. Boleh duduk di Mekah Al-Mukarramah. Subhanallah. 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 Boleh masuk Madinah ke? Boleh masuk Madinah ke? Kalau dapat masuk Madinah, dapat berjumpa dengan Rasulullah SAW, kirimkan salam saya ya. Masya Allah, bertuahnya. Subhanallah. Orang yang terpilih tu. Dapat di bumi, bumi yang bertuah tu kan? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima kasih puan ketuan yang menonton saya ni. Terima kasih banyak-banyak. Doakan saya sekeluarga. Doakan semua follower saya yang berada, yang menonton ni. Eh, semoga kita sentiasa dalam penjagaan dan rahmat Allah SWT. Semoga kita sentiasa dalam redha Allah SWT. Terima kasih tau. Okey, dah cair dah, betul? Okey, so biarkan ni sekejap. Okey, so apa lagi? 300 gram. Okey. Angkat balik. Ketepikan. Angkat balik. Dia suka portable ni. 300 gram isi cempedak. Okey. Isi cempedak. Isi cempedak. Oh, masya-Allah boleh masuk Madinah. Masya-Allah. Tolong sampaikan salam saya sekeluarga. Eh, kepada Rasulullah SAW. Sampaikan salam saya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Allah berkati kehidupan tuan dunia dan akhirat sekeluarga. Insya-Allah. So ni eh. 300 gram isi cempedak. Bila kan. Nampak eh. Bila rasa semua nampak kot. Biji jangan ya. Biji jangan. Okay. 300 gram. Sebab tu Mila cakap besok lah Mila buat cempedak kuih eh. Kek, kek, kek. Besok Mila buat yang kek. Hari ni sempat tu. Kan Mak Mila tak sempat buka puasa kan. Eh, Mak Mila tak ada lauk berbuka kan. Hari ni ya. Apa? Mak, mai ni masak sambal je, Mak eh. Sambal ikan je, Mak eh. Apa-apalah. Mak. Goreng ikan, masak sambal. Hari ni Mila macam malas nak makan Maggi je lah. Malas nak makan nasi. Cik, malas lah makan nasi. Boleh eh, malas. Okay, 300 gram isi cempedak. Ya. Ni Mila buat dari tadi tau. Kek bakar. Kek cempedak. Lepas tu, apa tu? Kuih bakar cempedak. Habis cempedak dah. Sebab Mila kalau buat live, Mila akan buat dahulu. Mila akan cuba lagi sekali lah macam tu. Macam tukar lagi resipi tu supaya barang yang korang senang dapat lah. Tak payah korang nak, apa tu, pakai cik santan lah, apalah kan. Sebab beza sebenarnya tau kalau pakai santan kotak dengan santan segar. Sebenarnya lagi sedap lah pakai santan original, santan fresh. Kau ni tak nak keluar pula. Suka tau nak duduk kat jari kita. Okay.
So ni dah 300. Bila basuh tangan sekejap boleh? Sekejap eh. So kita ambil blender. Ini sekejap, 650 ml santan. Dia ada orang main basikal, dia tengok aku apa aku buat ni. Dia jenguk. Sebab tu bila apa tu, bila duduk kat luar ni kan, kita bercakap-cakap pula kan. Busik. Sebab tu bila kat luar-luar ni kena pakai tudung. 650 ml. Okay, kat sini, kat sini. Ni yang balance tadi bila buat. Nah, nampak? Satu kotak ni pun tak cukup nak buat 6 biji. Okay? Macam mana tu? Macam mana tu? Macam mana kita nak buat niaga tu? So, kena kira harga betul-betul lah. Nanti orang jual mahal, janganlah marah. Sebab cepedak memang mahal, dek. Satu kotak ni akak kopek hari tu Kak Mina beli satu biji RM38. Dapat nah dapat ni lah. Dapat 6 biji. Dengan izin Allah SWT. Sekejap. Kita tunggu Ira buat tu 650. Cukup tak? Ni ada berapa? 4 lah. InsyaAllah cukup tak? Sebab ni rasanya 200 ni. 200. Kurang 50. Ira ambil satu lagi kecil ni lah. Kurang. Tak cukup. 650. Tak cukup. Kalau apa tu, macam tak nak jaga kualiti sangat kan, kau godakkan air, kau campur dah 600 ribu. Tapi tak apa, Kak Mila memang macam tu. Kalau Kak Mila nak buat makan ke, nak buat kat kedai ke, kalau itu sukatan dia, itulah. Tak nak cari-cari tak best. Dia tak sedap kan. Kita macam mana kita nak bagi makan, kalau kita nak jual macam tu juga. Jadi keikhlasan tu, nak ikhlas tu sebenarnya banyak. Macam ni kan, kita dah buat-buat ni, kita bagilah orang. Lepas tu kita jangan teringat-teringat. Janganlah cakap aku tu kena bagi mereka, tak ya. Sebab tu kena buat selalu, kena buat live selalu, kena buat makan-makan banyak-banyak, supaya kita sentiasa bagi-bagi makan orang. Dan kita tak perasan yang apa tu, kita ni sentiasa bagi orang makan, sentiasa bagi-bagi benda tu macam tu. Okay. Alhamdulillah, 650. So, masukkan blender. Tengok. Kita masukkan. Ira, apa warna kuning Ira tak bagi hangar? Okay. Masukkan ni. Masukkan cempedak yang kita dah. Apa tu? Oh. Nanti seorang tulis. Tapi belakang tulis balik. 2 biji telur, Ira. Telur A, Ira. Ira pakai grade A. Assalamualaikum, Meliati. Hari ni Kak Mina tak ada bunyi berdesen-desen. Hari ni tak masak. Hari ni kita buat apa tu? Kita buat kuih bakar. Mana kuih bakar aku tadi? Telur Ira dah bawa masuk. Sekejap eh. Telur Ira 2 biji. Terlupa. Assalamualaikum semua. Terima kasih yang menonton. Yang menonton live Milia ni. Dah share kan tak live Milia ni? Ira dah bijak nampak. Dia akan pecahkan asing dahulu. Waalaikumsalam Puan Rohani Ibrahim. Terima kasih menonton. Nur Hayati, Mazia Daros, Zahra. Puan Ira Jalil. Allahu Akbar. Semoga Allah akan mempermudahkan urusan Puan Ira Jalil. Kerana bantu Mila tulis kat situ. Terima kasih sangat. So telur eh. Mila kenapa tau? Mila selalu macam pesan Ira. Ira kau ni jangan terus masuk macam ni. Macam ni. Jangan. Mila cakap dengan dia. Mesti pecahkan asing. Sebab kadang-kadang ada telur busuk. Kadang-kadang. Memang kadang-kadang ada telur busuk. Kau dah masuk-masuk-masuk. Habis adunan kau. Nangis. Pernah lah. Sebab Mila dah terbiasa. Dah masak. Dah start buat kek ni. Daripada umur dia berapa, Mak? Dia buat kek dulu, Mak? Daripada kecil dah, Mak? 12 tahun. Mak bukti dia. Jadi Mila memang dah buat daripada umur Mila 12 tahun. Jadi kadang-kadang kan. Ya Allah, macam-macam cara. Dululah Ira, Mila dulu tiap-tiap hari raya, makcik-makcik semua suka Mila punya kek suji tau. Lepas tu, bila hari raya dia orang nak makan kek suji Mila. Jadi mak cakap, mak kaya. Salah satulah, apa tu dia cakap, Mila,
Kau buatlah tiap-tiap hari raya bulan puasa kau buat satu-satu makcik-makcik kau. Buat tau. Ha. Buat satu-satu. Jadi petang-petang raya tu buat kek coklat satu, kek suji satu. Kek suji bagilah kat makcik-makcik, adik-adik arwah ayah dulu. Memang bagi. Jadi memang Milia daripada dulu dah biasa buat kek. Salam Milia, Cik Kamisa baru tengok. Lambat Cik Kamisa masuk. Tak apa, sekarang maghrib pun dah lewat. Tak apa. Cik Kamisa ni katanya dia baru buat operation pembedahan lutut. Doakan Cik Kamisa boleh. Semoga Cik Kamisa sihat. Semoga Allah pinjamkan lagi kesihatan lutut, kaki supaya dapat beribadah. Dapat beribadah dengan taat pada Allah SWT. Cik Kamisa. InsyaAllah Cik Kamisa sekeluarga dalam redha dan penjagaan Allah SWT. Okay. Dah tak? So kat sini apa yang tak ada? Tadi kita dah masukkan sini tadi. Tepung. Gula ni eh. Betul tak? Tepung, gula. Lepas tu garam. Mentega cair semua. Shhh, Ira. Kucing masuk. So kita masukkan ni. Masukkan dalam ni. Nampak? Oh, inilah lalat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Syukur. Kalau siapa yang tak apa ya? Kalau siapa yang tak minat. Tak minat pewarna. Macam ni pun okey. Tapi Mila letak sikit. Sebab kalau dia pucat. Kalau tak ada pewarna dia pucat. Suka Mila. Mila ni memang apa nama tu? Suka-suka. Okey. Nampak tak? So Mila akan masukkan yang mentega yang dah cair tadi tu. Sekejap eh. Lepas tu kacau dulu ni. Kacau sampai dia sebati sebab apa tu tepung tadi kan? Kadang-kadang kalau malam dia blend kan. Tapi kadang-kadang blend tu macam semput lah. Macam kesian aku tengok. Sebab tu Milia kadang-kadang. Kadang-kadang lah Milia humbankan semua dalam tu. Kek Milia humban. Jadi dia bila tekan kan dia macam sesak-sesak nafas tu. Okay. Dulu Milia tak tahu benda ni betul ataupun tidak. Dia orang cakap kan. Kalau buat kek kan. Kalau kau dah pusing macam ni, kau jangan nak pusing macam ni. Tak tahulah betul kebenaran tu macam. Belum dipastikan sebab bila dah cakap pusing macam ni lah. Mila ni tak sikit. Kalau dah diajar, pusing satu je, satu jalan je. Jangan nak pusing belah kiri, belah kanan lah macam tu. Katanya, Mak eh? Kenapa Mak eh? Kenapa Mak? Bantat. Oh, bantat. Kalau kuih bakar, bantat Mak? Ada. Cuba nak. Tak nak. Okay. So, masukkan butter cair tadi. Boleh? Terima kasih yang membantu Milia buat apa tu? Tulis-tuliskan situ. Semoga Allah merahmati dan meredai kehidupan korang semua. Milia sayang korang semua kerana Allah SWT. Okay. Wow. Dia rezeki siapa lah ni? Tak, Milia tak termakan macam ni banyak. Bila bagi-bagi. Ada orang kat mungkin dia tak suka pewarna lah. Sekian. Tak payah letak lah. Tapi Mila memang letak. Letak sikit lah. Okay. Alright. Habis dah pewarna aku. Tu. Tak pernah buat kuih bakar buah cempedak. Tak pernah makan kuih bakar buah cempedak. Kak Mila kena cuba. Kak Mila tak nak cakap apa-apa. Kuih bakar labu pernah kan? Kak Mila kongsikan sebelum ni kan? Kuih bakar labu sedap. Kuih bakar... kuih bakar cempedak sedap. Subhanallah. Nikmat Allah SWT. Allah luar biasa baiknya Allah SWT. Okey. Kejap eh. Kita nak tunjukkan satu lagi cara jika anda pakai loyang ini. Dulu kita tak tahu. Jadi sebab itulah kita nak sharekan kat korang. Okey, ni lah. Dah siap lah ni. Dah siap lah. Okay, Kak Mila nak sharekan kat korang. Dulu Kak Mila tak tahu. Kak Mila pun ada satu kakak, Kak Riyad. Kak Mila bagi dia kuih bakar labu punya resipi. Sampai bila dia cakap, Kak Mila ajar dia satu persatu. Sampai Kak Mila cakap, lupalah Kak. Kena letak butter dulu kat sini. Ataupun pelantar kat sini. Nampak tak? Kat sini. Letak.
Lepas kat sini. Supaya dia tak melekat. Dulu Mila tak tahu tau. Dulu Mila tak tahu. Jadi kuih bakar macam Mila koyak. Pecah-pecah macam tu. Jadi kita bakar dia kat sini. Lepas tu kita bakar. Kita cakap kenapalah dia. Apa tak tak cantik. Dia punya tu. Jadi sapukan dia kat sini. Sapu, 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 sapu. Lepas tu panaskan. Dah. Oh. Okay. Panaskan. Biar dia cair. Lepas tu. Lepas tu tri. Okay. Nampak tak kan? Kalau semua nampak tak? Tak sempat kek. Bila nak buat kek bakar. Kuih tu tak sempat. Tak apa besok lah eh. InsyaAllah. Siapa yang menonton lah Kak Mila ni. Siapa yang nak tengok live notification. Boleh follow Emilia Tami Hussein. Banyak resipi-resipi yang telah Mila kongsikan. Di Facebook, di YouTube. Boleh tengok. Boleh? Okay. So nampak dia dah cair kat situ. Baru kita masukkan. Ni, tutup api balik. Okay. Tutup api. Lepas tu kita letak bijan. Mana bijan? Bijan. Okey, kita letak bijan. Okey. Alhamdulillah. Okey. Assalamualaikum Mila. Sapu loyang dengan minyak sapi. Oh, minyak sapi eh? Mila pakai ni. Pelanta. Tadi Mila pergi kedai kek kan? Ada brand macam ni Pelanta tapi dia pakai Indon punya tau. Blue brand. Macam tu lah. Boleh ke bakar guna oven? Memang kena pakai oven. Ni sekejap je. Ni macam untuk biar mentega tu cair. Lepas tu kita letakkan dia. Okay tu. Dah. Nampak? So, rupa dia macam ni. Lepas tu eh. Yang, Ira. Berapa bakar berapa minit? Mila bakar-bakar ni Mila bagi Ira. Berapa? 35 minit. 35 minit. So, dia macam ni. Nampak tak? Okay. So, yang dah siap dia akan jadi macam ni. Ira ambil angkat pisau boleh? Pisau. Mana nak beli loyang macam Mila ya. Ya Allah. Mila baru cakap tadi awal-awal tadi. Kalau tak ada loyang tu, Ira ambil yang besar tu lah. Yang kuih bakar yang besar tu. So, ni yang dah siap. Okay. Bakar memang bakar dalam apa tu? Dalam oven. Mila makan-makan dalam oven. Bukan yang tadi, yang besar tu. Yang ni, yang besar tadi. Yang besar pun ni. Yang bukan ni. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Menggigil sedap dia. Luar biasa baiknya Allah SWT. Allahu Akbar. Nikmat eh. Nikmat yang kadang-kadang yang bila Allah berikan kita sesuatu nikmat, kita akan mensyukuri dengan hanya makan. Masya Allah nikmatnya. Nikmat. Oh mahal alam. Oh lalat kacau. Ida cakap. Ida, kek besok buat Ida. Aimi tak dan. Kau tengok habis jahanam kek. Aku dimasukkan. Mana loyangnya? Loyangnya mana? Jadi siapa yang tak ada ni? Mila dah beritahu lagi. Tadi siapa cakap Mila? Macam mana kalau tak ada ni? Sekarang PKP, banyak kedai tutup. Kalau tak ada pergi cari kat kedai kek. Kedai kek insyaAllah dekat insyaAllah SWT ada. Eh? Ada jual. Kalau tak ada pakai loyang kek pun boleh. Jangan risau, jangan nak bergaduh nanti cakap dengan laki lah, cakap dengan bini lah, saya nak ada loyang ni. Akak pakai Mila pakai loyang ni je tadi. Yang untuk besar ni. Kan? Jadi tak payahlah nak susah-susah pergi cari loyang sebini. Tapi kalau ada memang lagi cantik. Okay? Boleh beli di kedai kek. Kedai kek, kedai barang-barang pinggan mangkuk ada dengan izin Allah SWT ada. Okay? So ni yang dah siap. Ni yang dah siap tadi. Nampak? Ni rupa dia. Sebab tu Mila cakap. Mila. Sebelum buat. Apa? Sebelum share dengan korang. Mila akan bagi korang. Apa? Mila cuba banyak-banyak dulu. Supaya nanti diorang cakap. Kak Mila macam mana rupa dah siap masak? Kak Mila dah tahu dah soalan korang. Jadi dah siap masak ni rupa dia. Oh mak kau. Kalau dah siap masak macam ni rupa dia. Jadi kek Mila dah standby. Jadi daripada tadi memang kerja memang masak saja. Tu yang kek pun sepatutnya memang nak share. Nak share kek. Aduh panas. Tu ada buka. Ada buka.
So, bila Ira OKU dia cakap dia lain sikit. Ira tu ada buka. Ira potong Ira bagi akan pisau. So ni yang kek. Ni bukan kek bakar, ni bukan kuih bakar. Ni kek cempedak. Kek butter cempedak. Kek belah pakai. Butter. Okay? Okay, ni kek. Sepatutnya nak bagi dua resepi. Tapi semua semuanya dengan izin Allah SWT. Okay? Jom. Oi. Oh, Masya Allah. Nak kasi pedak lah. Okay. Sedap kan? Okay, jap. Kata sangkut kata kat aku kata dia. Jap, apa tu? Suhu. Suhu berapa? 180 betul? 180 anak murid. 180, 30 minit. Bergantung pada oven anda. Okay? 35 minit. Ha. 35 minit. Bergantung pada oven lah. Kadang-kadang ada oven macam apa? Masak belum masak, tambah 5 minit. Betul. Nanti ada. Kejap lagi, insyaAllah. Lepas live ni, nanti belakang tuliskan balik. Di Facebook, Emila Tambusin. Follow Facebook, Emila Tambusin. Belakang tuliskan lah. Dengan gambar, kek ni, apa semua. Belakang share kat Facebook Emila. Pada siapa yang boleh nampak kat situ pun, dah ada orang share dah. Terima kasih banyak-banyak kan, nak buat live ni. Dengan satu tadi, Ahmad mengamuk-mengamuk. Kadang-kadang, apa tu? Air tu tak ada air, dah janji, dah betul nak buat. Air pula tak ada. So kali ni, apa nama tu, tadi Ahmad pun mengamuk-mengamuk. Ibu. Ahmad adalah anak autism Mila, memang dia memang sangat rapat dengan Mila. So bapak dia terpaksa bawa pergi dia keluar. Tak tahu, KPKP tak boleh keluar ramai. Ya, jadi mungkin pusing-pusing taman lah dengan izin Allah SWT. Mudah-mudahan selamat eh. Jadi untuk menyediakan resepi ni pun ada macam-macam ujian dan cabarannya. Mila minta tak banyak, anda doakan Mila eh. Doakan Mila sekeluarga sehat, selamat. Mudah-mudahan diberkati hidup Mila insyaAllah. Sebab Mila, sebab anda semua adalah orang-orang yang orang-orang yang soleh dan solehah. Alhamdulillah eh. Anda semua adalah orang yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah SWT. Okay? So Mila tinggalkan kat sini sebab mak Mila berpuasa. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Mak berpuasa. Jadi nak masak sambal ikan kejap lagi. So Mila sayang anda semua kerana Allah SWT. Dan Mila tinggalkan anda semua dalam penjagaan dan redha Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.